Hai sahabat semua. Hari ini adalah Hari Raya Aidilfitri hari yang kedua. Kami berkhemah di Sea of Cloud di Hulu Langat, Selangor. Campsite ini penuh dengan pokok durian dan kami mengambil kesempatan hari ini memasak satu secret recipe. Apa ni? Kenapa kutip bunga durian? Main-main ke? Bukan main-main. Kami nak masak bunga durian ini. Nak tahu macam mana masak? Sila tonton video kami sampai habis. Jangan lupa like, share dan subscribe channel kami. Terima kasih semua. Okey, dah sampai campsite Sea of Clouds. Sebelum cerita tentang campsite Sea of Cloud ini, saya dapati Google Maps dan Waze tunjuk salah tempat tentang campsite ini. Saya cek balik Google Maps, point yang ada sebelum tu dah hilang. Saya tambah balik missing point itu. Harap boleh membantu kampus datang tempat yang betul. Tambah sedikit gambar sebagai rujukan. So, kita tunggu Google Maps meluluskannya. Sementara sahabat semua kalau nak datang, boleh point pada The Secret Gardens Hulu Langat. Bila sampai di sini, terus jalan naik bukit, 1.5 km akan sampai ke campsite. Okey, kita cerita balik pada campsite. Kami pilih tapak ini boleh lihat view hutan yang cantik. Kami bersia-sia dulu melihat pemandangan campsite ini. Sungguh cantik. Campsite owner membantu campers membawa barang mereka naik atas bukit. Servis beliau memang best. Balik ke tapak kami dan serap tank kereta. Sahabat semua, enjoy the view di sini. Jangan lupa subscribe channel kami YKJEE. Oh, hujan mula turun. Dah pukul 6 petang, takut hujan akan lebat, kami masak dulu. Malam ini kami masak ayam rebus. Sup ayam. Ayam rebus dah siap.
Makan malam dalam hujan, satu pengalaman baru bagi kami. Tambah sedikit sotong. Masak dalam sup ayam. Sedap juga. Campsite ini ada sinki, tandas dan bilik mandi di beberapa tempat. Dah 7:30 malam, berkabus di sini. Nama campsite ini tepat pada namanya, Seas of Clouds. Pada campers yang suka cuaca sejuk dan lihat awan kapet, inilah tempatnya. Kami cadang pergi ke atas bukit, lihat keadaan campground di sana. Angin sejuk bertiup dan begitu tenang di sini. Inilah kali kedua saya datang ke campsite ini. Jika anda adalah seorang pencinta alam, anda akan suka tempat ini. Awan kapet mula terjadi pada pukul 8 pagi. Di sini ada banyak pokok durian. Inilah keadaan campground di atas bukit. Lain kali kena cuba di sini. Kami mengutip bunga durian yang segar baru jatuh dari pokok. Kami akan masak untuk makan tengah hari nanti. Nak tahu macam mana masak bunga durian ini? Sila like dan share pada kawan kamu. Lepas penat mendaki bukit tadi, rehat seketika di Dewan Serbaguna ini. Dah lepas rehat, kami pergi berjalan lagi di sebelah bukit menikmati kawasan campsite ini. Di sini ada campground lagi. Menurut CEO, ini adalah zon cold stream. Zon cold stream boleh dikatakan wild sedikit. Di sini hanya ada air dari hutan dan tanpa tandas. Ini adalah keseluruhan campsite Sea of Clouds yang ada beberapa zon. Ini adalah zon cold stream yang disebut tadi. Dan ini adalah zon K yang paling atas di bukit. 약속. 1, 2, 3, 4. Pukul 11 pagi, kami kembali balik ke tapak rehat seketika. Okey, kami sedia nak masak bunga durian ini. Bersihkan bunga durian ini dulu. Bersihkan pistil bunga. Sediakan tomato, lobak merah, cabai burung, udang kering, bawang putih. Inilah bahan-bahan nak masak dengan bunga durian.
dan juga 1 biji telur ayam. 피우고 내일을 기다리는 이유 Bunga durian rebus dengan air panas dulu. Breeze you Tumiskan udang kering dan lain-lain bahan. Masukkan bunga durian, kacau sebentar. Masukkan telur. Letak sedikit minyak di tepi telur. Kacau sedikit bila telur tengah masak. Okey, dah siap. Nampaknya sedap dan bau pun wangi. Makan tengah hari ini, kami ada rebus bendi, telur dadar sayur, bubur nasi bersama ubi keledek dan yang special, bunga durian. Bunga durian ranggup dimakan. Sedapnya kalau makan secara dengan mengambil gigitan besar sebab cukup ranggut. Bunga durian mengandungi beberapa vitamin terutama vitamin C dan antioksidan yang boleh membantu meningkatkan imuniti dan melawan radikal bebas, dan ia juga mengandungi zat besi yang diperlukan oleh badan kita. So, sahabat semua, bulan April atau Mei ini adalah masa kita dapat makan bunga durian yang berkhasiat ini. Jom kita try semasa camping. Sampai masanya kami nak balik dah. Kita jumpa lagi video yang akan datang. Terima kasih semua menonton video kami.